A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah kita lihat pada bab segala anggota yang 7, yakni bab mata, yang diambil daripada Penawar Bagi Hati, kitab Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandiri. Ya, insyaAllah. Fasal yang pertama menyatakan mata. Ketahuilah olehmu bahwasanya mata engkau itu menjadikan ia oleh Allah bagi engkau kerana beberapa faedah yang bangsa akhirat dan bangsa dunia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan mata kita untuk kegunaan akhirat dan juga untuk dunia. Maka sesetengah daripada segala faedah yang bangsa akhirat, yakni memandang kepada langit dan matahari dan bulan dan bintang dan lainnya, supaya berdalilkan engkau dengan dia atas ada Allah Ta'ala dan atas keesaan dan atas kekuasaan. Dan sesetengah daripadanya melihat akan Al-Quran dan melihat akan jalan ke masjid dan kepada tempat menuntut ilmu. Allah SWT. Jadi kata Allah Musannif, ya, yang dikatakan dengan bangsa akhirat ni apa ialah memandang kepada penciptaan Allah. Pandang langit, kita nampak hebatnya Allah, besarnya ciptaan Allah, tak nampak hujung langit ni, kan? Tengok bulan, ya Allah, Masya Allah, cantik bulan, kan? Bulat terang benderang. Tengok bintang, Masya Allah, kan, cantik, kan? Yang mana bintang ni Allah sebut dalam Quran sebagai petunjuk, petunjuk jalan kepada siapa? Orang-orang yang belayar, kan? Dulu guna bintang. Yang mana supaya berdalilkan engkau di atas adanya Allah. Yang mana dalil, yang mana langit dan bumi dan juga penciptaan Allah, penciptaan kita ni, makhluk ni adalah menyatakan ataupun dalil kepada adanya Allah. Kalau orang tanya, apakah yang kata ni Allah ni ada? Kata ni langit ni, ni Allah yang buat. Adanya bintang, adanya bulan, ada matahari, hatta ada kita sendiri pun, itu adalah dalil mengatakan Allah ini ada. Dan keesaan dan atas kekuasaannya, okay? Dan juga alam-alam ataupun makhluk ini mengatakan akan kekuasaan Allah. Dan Allah SWT, Allah ciptakan mata kita ni adalah, yang lainnya adalah untuk membaca Al-Quran, menghayati apa kalam Allah, membaca Al-Quran dengan melihat kebesaran Allah Subhanahu Taala, apa yang Allah cuba sampaikan kepada kita, apa yang kita boleh ambil ibrah daripada Allah SWT Muhammad, kisah-kisah yang terdahulu, kisah-kisah Fir'aun, kisah-kisah Allah SWT Muhammad, kaum Nabi Nuh yang derhaka, yang tak nak ikut kepada Nabi Nuh, kisah-kisah Nabi Saleh ataupun lebih dikenali dengan kaum Thamud, yang mana mereka, Allah SWT Muhammad, telah membunuh unta, membunuh unta membunuh unta Nabi Saleh, kan? Kemudian kalau Allah SWT boleh kita melihat ibrah daripada kaum Nabi Lut, yang melakukan apa? Homoseksual, laki dengan laki, perempuan dengan perempuan, Allah SWT. Maka Allah timpakan bala ke atas mereka. Ini menjadi pengajaran kepada kita. Allah SWT Muhammad, itulah untuk kita melihat Al-Quran dan melihat akan jalan kepada masjid dan kepada tempat menuntut ilmu. Ni melihat akan jalan ke masjid ni macam mana? Adakah melihat saja? Kalau sekadar melihat saja tak cukup. Maksudnya melihat itu mestilah berjalan menuju ke masjid. Kalau lihat saja, tengok Google Map pun boleh, kan? Tengok, Masya Allah, Allah SWT Muhammad. Jadi melihat itu dengan berjalan menuju ke masjid, Allah SWT Muhammad. Jadi itu adalah merupakan nikmat yang Allah beri supaya kita lihat
untuk melihat jalan ke masjid, untuk menuju ke masjid. Dan mata ini apa? Untuk apa? Menuntut ilmu. Menuntut ilmu ni untuk apa? Membuang, antara satunya membuang kejahilan, apa yang kita tak tahu, itu kita tambah ilmu. Kemudian kita tambah ilmu, dan apa yang lebih penting kita menuntut ilmu ni apa? Untuk kita beramal dengan ilmu. Berilmu tanpa amal sia-sia. Walaupun Allah SWT Muhammad berilmu, walaupun kata Imam Al-Ghazali, kamu belajar menuntut ilmu selama 500 tahun sekalipun, walaupun kalau dalam fikiran kita ni tak sampai umur 500, tapi Imam Ghazali nak bayangkan apa? Walaupun kamu belajar 500 tahun sekalipun, kemudian ada kitab 1000 jilid sekalipun, 1000 naskah sekalipun, tapi tanpa beramal, takkan menyelamatkan kamu daripada api neraka. Wala'adzubillah. Jadi Allah SWT, apa yang lebih penting kita dapat ilmu, satu ilmu beramal, dapat satu ilmu beramal. Allahu Akbar. Dan setengah daripada faedah yang bangsa dunia ialah melihat perusahaan engkau dan melepaskan engkau daripada segala yang menyakiti, seperti jatuh dan berlaga. Dan Allah SWT, bangsa dunia apa dia? Melihat perusahaan engkau dan melepaskan engkau daripada segala yang menyakiti. Seperti apa? Jatuh dan berlaga. Dan bermula mensyukurkan mata itu memelihara daripada tiap-tiap melihat yang haram. Di antara Allah SWT Muhammad, kata musannif, di antara salah satu tanda syukur kita di atas nikmat mata yang Allah beri ini, kan? Jadi kalau mata kita buta, wala'udzubillah, kita tak boleh nak cari tempat lain lah. Nak cari kedai spare part ke, tak ada dah. Pergilah ke mana negara hebat ke, Afrika ke, bukan Afrika, Amerika. Amerika ke mana ke, minta kat doktor nak mata sebiji, kan? Dia orang boleh buat bagi mata nampak dah sama, tapi fungsi tak ada. Tak boleh, hanya Allah saja yang boleh. Jadi cara kita mensyukuri nikmat Allah SWT ini dengan mata ini adalah kita memelihara daripada melihat dari perkara yang haram, melihat pada tubuh manusia, tubuh lelaki ataupun perempuan, tak boleh haram, yang bukan ajnabi, yang bukan ajnabi ni maksudnya yang bukan muharram, tak boleh, yang bukan haram. Jadi Allah SWT Muhammad seperti melihat perempuan yang lain daripada isterinya dan sahayanya dan mahramnya. Seperti melihat perempuan yang lain selain daripada isterinya. Dan seperti melihat akan yang muda belia, yang cantik-cantik, kan? Dan seperti melihat akan aurat lelaki, sama juga. Perempuan pun sama juga. Allah SWT Muhammad tak boleh juga melihat kepada aurat lelaki. Kena jaga. Maka lazimkan olehmu akan memelihara mata engkau, kerana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, artinya, bersabda olehmu hai Rasulullah bagi sekalian yang beriman, pejamkanlah oleh kamu akan mata kamu daripada barang yang tiada harus bagi kamu melihatnya. Nescaya memejam oleh mereka itu adalah segala mata mereka itu, dan suruh olehmu akan mereka itu dengan memelihara farash mereka. Itu nescaya memelihara mereka itu akan segala farash mereka itu dari barang yang haram dikerjakan dengan dia. Jadi Allah SWT Muhammad, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dia kata, hai Rasulullah dan sekalian orang yang beriman, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, pejamkan oleh kamu akan mata kamu dari barang yang tiada harus bagi kamu melihatnya. Pejamkan mata bagi perkara-perkara yang tak ada kepentingan, perkara-perkara yang haram, yang untuk kamu melihatnya.
nescaya memejam oleh mereka itu akan segala mata mereka itu. Dan suruhlah olehmu, mu ni siapa? Nabi, ya, akan mereka ni siapa? Umat Nabi SAW itu dengan memelihara farash. Jadi orang perempuan kena jaga farash. Sebab apa? Zaman sekarang wala'udzubillah, ya, banyak berlakunya penzinaan, ya. Sebab apa? Tiadanya pantauan daripada ibu bapa, kan. Boleh pergi naik keluar bersama dengan lelaki, ya, lelaki perempuan tanpa aurat, tanpa segan silu. Allah SWT, ini tak boleh dalam agama, tak boleh. Bebas bergerak, bergaul, nak pergi mana saja boleh. Mak ayah, adik-beradik langsung tak nak tegur, tak boleh. Ni yang binasakan siapa dia? Dua-dua binasa. Itulah Nabi Allah SWT beritahu supaya Nabi Muhammad SAW beritahu kepada umatnya supaya memelihara akan farash, daripada barang yang haram dikerjakan, ya. Dan yang demikian itu, yakni memelihara itu lebih baik bagi mereka itu, jaga itu lebih baik. Bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengetahui akan batin yang mengerjakan mereka, dan Dia semacam dengan zahirnya. Maka Allah tahu zahir dan batin, semuanya Allah tahu. Baik buruk kita yang kita tak tahu, sama ada dalam diri kita yang kita tak tahu pun Allah dah tahu. Sesungguhnya Allah itu maha mengetahui, Al-Alim, ya. Maka membalas ia akan mereka itu atasnya. Ada pada ayat ini, yakni mengajarkan kelakuan yang baik dan memberitahu dan menakutkan. Jadi Allah SWT, ayat ini mengajarkan supaya kita menjaga mata dan juga kita punya alat kelamin kita, ya. Yang bagi yang perempuan. Maka ada pun mengajar adab, maka firman-Nya bersabda, olehmu bagi sekalian yang beriman, nescaya memejam mereka itu akan segala mata mereka, daripada barang yang tiada halal memandang kepadanya. Maksudnya memelihara mata dari sebarang perkara yang haram, yang tidak halal. Jangan pandang, jaga mata. Ni ada satu orang, Allah SWT, satu orang syekh, mata dia sihat, kan, sihat, cerah. Maka orang pun tanya, ya syekh, apa rahsia kamu yang mata kamu ni sihat, tubuh badan sihat? Dia kata, aku masa muda aku pelihara seluruh anggota badanku, seluruh anggota tubuhku daripada melihat dan juga melakukan maksiat. Maka Allah balas sekarang ni Allah kurniakan aku kesihatan yang baik. Sebab masa muda aku pelihara segala anggota. Dan dengan ini perkataan menyuruh Allah Ta'ala akan hambanya dengan berkelakuan yang baik, iaitu memelihara mata daripada melihat yang haram dan memelihara kemaluan daripada yang tiada halal dikerjakan dengan dia. Maka wajib atas sekalian hamba menjunjung tinggi perintah Allah. Ini perintah Allah, supaya jaga mata dan pelihara kemaluan. Dan tiada, nescaya adalah ia jahat perangai dan patut ia dimurkai dan disiksa. Kalau kita tak nak ikut juga, patutlah dimurkai oleh Allah dan juga disiksa, ya. Yalah, kalau tak nak, Allah dah sebut, Allah dah larang, suruh jaga, perintah Allah suruh jaga mata, jaga kemaluan, tapi tak nak ikut, maka nanti Allah SWT kalau dikenakan kafarah, ya, dikenakan seksa, nak salahkan siapa? Tak boleh. Allah SWT, jadi kena pelihara daripada segala perbuatan yang sekecil-kecil, dari perkara dosa hinggalah sebesar-besar dosa. Allah SWT. Dan insyaAllah mudah-mudahan kita beramal, kita menjaga mata kita daripada melihat perkara-perkara yang tak baik, insyaAllah. Adapun apa yang baik itu daripada Allah, yang kurang pada dari saya, kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah wal-'asr. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-'asr, innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu a'lam.